Pertama saya ucap terima kasih kepada parti rakyat Malaysia khususnya presidennya yang sebelah kiri saya ni kerana mengundang saya ke sempena dengan perayaan 70 tahun parti PRN. Parti PRN ini parti lama dan juga dah ada serpihan iaitu Parti Sosialis Malaysia lama sungguh parti ni dapat bertahan tetapi uh, tidak pernah menepa kejayaan saya pun tak nak komen dah kenapa walaupun pemimpin-pemimpin mereka ni gigit mungkin uh, mereka juga mesti buat benda siasat keserasian ideologi yang mereka bawa ini walaupun satu idealisme yang hebat tetapi jika sukar menebusi pemikiran rakyat yang berbagai kaum ini apatah lagi kalau tidak ada kuasa langsung kewangan pun tak ada Maka jadilah mati Hidup segan mati tak mau. Saya bagi pandangan ikhlas Itu yang perkara pokok Dan uh, Selanjutnya Saya berkongsi dengan semua Yang ada di hadir Kita negara Malaysia ni Di bawah PMN ni Dah 3 tahun ...kita dah dilanda dengan berbagai-bagai isu. Sehingga saya sebut lagi... ...tak pernah berlaku... Uh, gempa bumi kecil. Earthquake. Tak pernah berlaku di Malaysia. Tak berlaku di Johor. Pasal kita orang Islam. Saya orang Islam. Islam. Saya percaya juga kepada... ...apa ni... Apa-apa yang berlaku ni malah kita tahu Atas kena Allah SWT Kenapa berlaku Itu saya tak tahu Allah saja yang tahu Cuma Sesebuah Apa ni Negara Dia ada ketua negara So kalau ketua negara ni bagus Maka baguslah bagi sebuah negara dan rakyat memang nak cari seorang Perdana Menteri yang sempurna 100% susah lah mustahil ibu nak cari yang 60% bagus pun susah bercakap mudah kita tak puas hati ni, tak puas hati ni So kalau kita diberi tanggungjawab boleh tak kita selesai masalah rakyat yang kita nak cakap ni? Maka nak cari pemimpin yang sempurna susah. Let be practical, let face the reality. Tetapi kalau kita ada perdana menteri setidak-tidaknya katalah 55% bagus. Kalau kita ambil angka dari segi peratus dan yang paling utama pada dan menteri ataupun pemimpin utama ini yang paling utama dari segi Islam lah, Dia mesti betul-betul berakhlak mulia. Jadi betul-betul berakhlak mulia. Berakhlak mulia di mananya tak ada skandal lah. Jadi dalam konteks Islam kita semua tahu dia ya, pemimpin-pemimpin yang terlibat dengan maksiat all the three mana boleh jadi pemimpin and our prime minister now has been convicted by court after long uh, court punya deliberation, involve ramai hakim and he's found guilty bukan dia saya So bila dia found guilty To me as a Muslim Dia tidak boleh jadi iman Melantik ketua negara ni Ialah melantik ulul amri Ulul amri ini Mesti orang yang amat-amat dekat dengan Allah Bila saya kata dekat dengan Allah ni Bukan dilihat dari segi pakaian Bukan setakat dari segi ilmu Termasuk ilmu agama tapi perbuatannya mesti seorang yang bersih dari segi akhlak. So kalau akhlak tak bersih, macam mana kita boleh rakyat saya sebagai orang Islam lah, orang Islam. Hari-hari berdoa untuk negara kita ni makmur, negara kita ni sejahtera. Tapi Allah tahu bahawa ketua kamu ni jenis tak seno. So, do you believe that God will uh bless whatever you ask from the God if you have this type of leader? Adakah Allah Taala akan merestui, memakbulkan doa kita kalau negara-negara kita ni dipimpin oleh orang yang tak akhlak tak baik dan terlibat dengan that is the So, kalau nak dihuraikan isu banyak The latest isu Ialah isu Perjanjian perdagangan Antara Malaysia dengan Amerika Timbal balik Yang become the big issue Saya tak perlu ulas Everybody dah tahu Then there are many other issue Before this Isu kehakiman Isu corruption nepotism and worst part that kos uh, sehara hidup yang kita tengok dana menteri kita ni betul-betul ada juga orang retorik tapi ni worst retorik See? so he keep on talking and uh, mengeluarkan macam-macam kenyataan well I admit There are some statement A good statement Maknanya Policy statement yang dia keluar Quite good Tapi Saya tengok Kepimpinan dia tak ada fokus Dari segi pelaksanaan Hancur dulu Dulu pun sama Pemimpin-pemimpin dulu Sejak zaman Tengku Allah Ya Rahm Razak Kemudian Tuan uh, Tun Sion datang Tun Mahathir Dan datang pula apa ni Datuk Najib Kemudian uh, uh, Tun Mahathir jadi Perdana Menteri kali kedua. Kemudian disambung oleh Mahyudin, Ismail Basri dan Sabah Anwar. Tetapi dulu pun hebat-hebat polisi Polisi statement ni mudah. Because you just write on paper. You get a good graphic. You tulis. Ini polisi-polisi. ramak-mata matalamak Tapi bila datang pelaksanaan, hancur. So dulu dasar ekonomi baru tidak tercapai pada alamatnya sebagaimana yang kita harap not because the policy tidak bagus polisi bagus sehingga walaupun ada bukan melayu mengkritik dasar ekonomi baru tetapi yang banyak uh, uh, mendapat faedah dan lahirnya usahawan-usahawan yang ramai yang berjaya ialah bukan melayu bilion ni tamat dasar ekonomi baru mana ada Malaysia dikecuali Syed Mokta yang lain 9 orang bukan orang Melayu maknanya dasar ekonomi baru tu bukan tak bagus yang tak bagusnya adalah pelaksanaan Jadi, the leader fail to oversee the implementation of the policy yang saya ingin berlaku ketinggian sama dengan Anwar sekali lagi teruk dia bercakap dengan muka dia, dengan gaya dia, dengan retorik dia. Begini, begini, begini. Sebab itu dulu orang sokong dia. Sebelum dia jadi PM. I was with him before. In the early 70s. During the student uprising. But after they join Annu, dia jadi part of establishment. Dia defend as establishment. But when he was sacked by the Prime Minister that time, Tun Mahdi Dia mengamuk Dan dia kata pula kerajaan ni tak bagus Dia attack raja habis-habis Tunjuk perasa reformasi All this kind of thing Started by Anwar So jadi Banyaklah isu ni Jadi kalau saya nak hurat Every single issue Termasuklah kos hara hidup ni Bukan uh, Kos hara hidup ni Dia punya subjek ni You, you got to talk about Bahan-bahan makanan ayam telur itik serati lembu kerbau beras ayo tomato buah bendi semua sekali ni harganya sudah tidak terkawal lepas tu adalah usaha kerajaan bantuan sara contohnya ada bajet jadi kemogokan untuk menangani masalah-masalah ni tapi tak semua rakyat dapat contohnya ada yang tak dapat uh, bantuan sara bila dia umum dasar Nak minta kena mohon Bila mohon ada syarat So syarat-syarat ini Ada setengah-setengah yang -setengah, salah gunakan Kalau di peringkat desa Tak dapat tangan-tangan penghulu Tak dapat sokongan JCO berapa ke You tak akan dapat So ini yang ia, ia berlaku Jadi macam mana cara penyelesaiannya Cara penyelesaiannya ialah Jangan buang masa Boleh fokuslah isu-isu ni untuk beri rakyat sedar memahami apa yang berlaku, tersadar satu-satu isu. Tapi pokok pangkalnya, all this issue can be resolved if we can remove secara lawful, secara undang-undang lah. Iaitu mengganti Perdana Menteri Jepang. Maknanya betul dah perhimpunan bulan April baru ni. Jualan, turun Anwar But, sekadar Expression Dari segi Undang-undang, uh, prosesnya Nak kena tunggu PRU ke-16 So, we start from now Pujuk rakyat Kita mesti tukar Perdana Menteri Ini, barulah boleh selesai Isu-isu ni Bukanlah nak boleh selesai sekaligus Tak ada, setidak-tidaknya There will be no more issue Macam mana yang PMI dia buat sekarang Ini cara dia belanja Cara dia pindah undang-undang Tak ada consultation Tak ada semak dan imbang Dan yang paling teruk sekali dia pindah apa dia RUU perolehan Ini yang uh, Perdagangan ni dah tarik Tapi boleh dibatalkan kalau dia nak batal Kalau rakyat desak Tapi RUU perolehan ni Dia pindah kuasa di mana Perdana Menteri boleh award projek Tanpa hak Dulu dia yang cakap Tata Korola Dia yang cakap No more direct nego Tapi akhir sekali Tengok macam mana dia bela bahasa Sabadu And Siapa yang mengatakan Yang tuduh bahasa Sabadu ni Jodoh nomor 2 Ia dah Rafi ni. Ramli Orang PKR Deputy President PKR Dia yang tuduh bahasa Sabadu ni Jodoh nomor 2 yang boleh merosakkan ekonomi negara. So, Ini ya isu-isu yang lebih besar. So piari ha. 16 lah kita. Ya nah jadi tu dan dan tupu supaya apa ni kita dapat tukar kerajaan. So all the party kena bergabung. So, yang di luar daripada PH. Dan saya merayu hari ni kepada pimpinan PH. Yang saya kira utamanya Datuk Seri Yudi dan juga parti PAS sebagai komponen terbesar perikatan nasional iaitu parti PAS yang anchornya tapi dipimpin oleh Presiden Bersatu di two parti saya minta lah supaya dua parti ini berjiwa besar maknanya kalau dua parti ini mampu dan buat sebagaimana yang mereka juga bercakap apa itu artinya perpaduan umat perpaduan rakyat apa tak lagi dari strategi nak menang maka kalau Yasiki sikit kita gabung kita jadi kuat jadi saya minta pas dengan PN ini nak bersatu PN ini berjiwa besar supaya kalau tidak banyak pun accommodate parti-parti kecil ni di bawah satu bumbung seperti mana tu, dah ada pun kena sebut... Payuh besar, ke, di bawah satu bubur. Tak apalah. Biarlah pas dengan... Pesatu ni... Lapah hati gajah. Mereka berhak... Untuk lapah hati gajah. Tapi biarlah pati-pati kecil ni... Kalau... Tak dapat gajah pun... Hati nyamuk pun tak apa dah. Supaya dapat-dapat lapah... Bersama hati nyamuk. Kalau kita pakai lapah hati nyamuk dan mereka makan gajah dan sebagainya tetapi semua sekali uh, orang kata senang hati bersemangat maka kita akan bersatu dan ini jalan yang paling mudah untuk kita mengalahkan Pakatan Harapan Anwar Ibrahim dan IFA Terima kasih